konsep sahaja. Right? So the next one is describe the benefit of the good strategic management, and then you are at the end of this chapter you are able to discuss what is the relevance. Okay, maksudnya apa kaitan tentang strategic management dan juga perbezaan with the war situation. Okay, the last but not least is discuss of a firm may achieve sustained competitive advantage. Alright, so for the definition, strategic management is the art and science of formulating, implementing, and evaluating cross-functional decision that enables an organization to achieve its objective. Lebih kepada macam mana you nak formulakan sesuatu benda supaya, okay, idea yang you ada dalam you punya company, okay, idea yang you ada dalam you punya perniagaan itu tidak sama dengan orang yang lain. Mungkin sama tetapi lebih advance lagi. Right? Seterusnya, selain you creating the ideas, selain you formulate the idea, you juga kena implement benda tersebut. Okay? Maksud implement dekat sini adalah you jalankan. Okay? You dah cari tahu apa yang you kena lakukan dan you kena jalankan benda tersebut. Selepas itu you evaluate lah, maksud you kaji dan nilai. Adakah you punya pelaksanaan tersebut berhasil ataupun tidak? Adakah you punya strategic management itu ataupun you punya perancangan strategik itu betul-betul mampu untuk nak meningkatkan you punya productivity, mampu untuk nak meningkatkan you punya keuntungan and so on. Okay? Kalau mampu untuk meningkatkan productivity dan mampu untuk menjana keuntungan, bermakna you punya perancangan strategik itu berhasil lah. Alright? So, tapi ingat, dalam pada you nak formulate, you nak implement and you nak evaluate itu, okay, at the end adalah you kena tahu bahawa you kena cope ataupun you kena benda itu kena sama, alright, maksudnya you kena sama dengan apa yang you telah, apa yang perniagaan you ataupun you punya organisasi telah tetapkan. Maksudnya you punya objektif utama lah penubuhan organisasi tersebut ataupun penubuhan you punya perniagaan tersebut. Okay, apa-apa yang you rancang, apa-apa yang you laksanakan kena tally dengan apa yang you nak capai sebenarnya. Okay, selain itu adalah strategic management is used synonymously with the term of the strategic planning. Selalunya bila you cari tahu apa itu pengurusan strategik, dia akan datang bersama strategic planning. Okay, planning adalah you rancang. Okay, manakala management adalah you tadbir urus. Okay, you admin. Okay, macam mana you mentadbir urus you punya pelaksanaan strategik tersebut. Sometimes the term strategic management is used to refer to the strategy formulation, right, implementation and evaluation, with this strategic management referring only to the strategic formulation. Right. So, besides that, a strategic plan is a company game plan. Selalunya bila kita bercakap tentang strategic plan ini, ia lebih kepada macam mana you punya company itu nak jalankan sesuatu benda. Okay, nak jalankan sesuatu idea, okay, untuk nak mengalahkan, okay, ataupun untuk nak overtake you punya pesaing lain. Right, kita tahu dalam dunia perniagaan ni ada pesaing-pesaing yang you perlu untuk nak overtake supaya you punya keuntungan lebih baik lagi. Right, a strategic plan results from tough managerial choices among the numerous goods alternative, and it signals commitment to specific market, policy, producer dan juga operation. So, walaupun you tengah berhadapan dengan pengurusan yang sangat kuat, yang sangat jitu, dia punya defense sangat betul-betul have a great walls, okay, tetapi bila you commit dengan apa yang you nak jalankan, okay, bila you betul-betul berusaha untuk nak laksanakan apa yang you telah rancangkan, lagi-lagi perancangan strategik you itu betul-betul berkesan, so it's supposed to be no problems. Okay, you tidak akan menghadapi masalah-masalah yang betul-betul membantutkan you punya proses untuk nak melaksanakan you punya perancangan strategik sedemikian. Walau bagaimanapun you kena tahu bahawa you kena ikut tentang trend market macam mana, okay,
Lepas tu adakah polisi yang you nak jalan, adakah perancangan strategik yang you nak jalankan itu, okay, bersesuaian dengan polisi yang telah ditetapkan. Okay, sebab polisi perniagaan dari semasa ke semasa ini selalunya akan berubah. Okay, kenapa? Because of kita tengok situasi semasa. Kita tengok macam mana peningkatan dan penurunan dari ekonomi Malaysia. Right, selain itu kita tengok juga you punya standard operation dan juga you punya prosedur macam mana. Okay, the next one adalah ini ada 3 benda. Okay, ada 3 peringkat dalam pelaksanaan strategic management. Okay, yang pertama adalah strategic formulation. Lebih kepada macam mana you nak rancang, macam mana you nak mencari tahu apakah yang you nak adakan supaya you punya perniagaan itu lebih maju sedikit lagi daripada perniagaan yang lain. You jual kasut, contohnya, okay, Izzatul jual kasut and then who else? Contohlah Izzatul jual kasut, Izzat jual kasut. Okay, macam mana nak membezakan bahawa Izzatul punya kasut lebih bagus daripada Izzat punya kasut? Okay, Izzatul kena something new. Okay, dia kena menjalankan satu perancangan yang lebih baik lagi untuk bersaing dengan marketing process yang dilakukan oleh Izzat punya penjualan. Okay, this is the things. Okay, ini adalah macam mana you nak memulakan you punya proses strategic formulation. Okay, seterusnya you akan moving kepada you dah tahu, okay, apa yang you akan jalankan untuk nak membolehkan you punya perniagaan ini lebih baik daripada perniagaan you punya pesaing yang lain. You dah tahu apa yang idea yang paling terbaik dan you kena laksanakan idea tersebut. Sebab idea tanpa tindakan you tidak akan dapat menghasilkan apa-apa hasil yang you nak jalankan. Alright, seterusnya selepas you dah jalankan, selepas you dah laksanakan you punya perancangan strategik tersebut, dan you akan nilai sama ada sebelum you laksanakan perancangan strategik dan selepas you laksanakan perancangan strategik you itu, adakah dia betul-betul dapat meningkatkan you punya keuntungan ataupun adakah you dapat meningkatkan you punya productivity ataupun you punya performance ataupun performance you punya perniagaan itu sedikit berubah ataupun sebaliknya. Kalau berubah bermakna you punya perancangan strategik itu menghasilkan merupakan salah satu kejayaan dalam proses perancangan strategik lah. Tetapi kalau sebaliknya mungkin ada sedikit kecacatan sana sini yang perlu you tengok semula dan improve ataupun buat pembetulan. Okay, itu yang dinamakan sebagai strategic evaluation. Alright, this is the explanation. Okay, termasuklah you develop your vision, your mission, lepas tu macam mana apa you punya ancaman daripada dalaman, apa ancaman you daripada luaran. Daripada luaran lebih kepada you punya pesaing-pesaing lah. Okay, ancaman dalaman you pula ini lebih kepada sama ada you punya pekerja itu mampu ataupun tidak untuk nak kerjakan apa yang you dah laksanakan, ataupun pekerja-pekerja you ini mampu ataupun tidak untuk laksanakan apa yang you telah rancangkan. Okay, itu yang kita maksud sebagai internal punya threats lah. Okay, the next one is determining the internal strengths and weaknesses. Okay, apa pula you punya kekuatan yang membezakan you dengan perniagaan yang lain. Lepas tu apa pula you punya kelemahan yang membolehkan you dapat disaingi oleh perniagaan yang lain. Okay, this is the things dalam you nak mengkaji ataupun you nak mencari tahu apa strategi yang perlu you laksanakan untuk dalam satu proses perancangan strategik. Okay, seterusnya establishing long-term objective. Okay, somehow, okay, kita akan tengok sama ada you mampu untuk nak mencapai you punya perancangan strategik itu dalam jangka masa yang pendek ataupun yang panjang. Okay, biasanya bila kita bercakap tentang jangka masa yang panjang, you kena cari tahu, okay, you kena laksanakan satu idea yang betul-betul concrete, okay, untuk you nak evaluate from time to time because of this timelines. Okay, dia sangat makan masa, and then untuk mencapai jangka masa yang panjang itu, kalau saya tidak silap, nanti mungkin selepas ini dia akan expand lebih further lagi sama dengan 1.5 tahun ke atas and so on lah. Alright,
So generating the alternative strategic and choosing the particular strategic too. Yes, anything else? No. No, Okay. till now. Alright. So, the last part is choosing particular strategy to pursue. Okay, selepas you cari tahu, okay, apa you punya kelemahan, apa you punya kekuatan, apa yang you nak capai, apa yang you nak laksanakan, then for sure you akan ada banyak idea. Okay, so means you jalankan perbincangan, you jalankan mesyuarat, and then you laksanakan, you pilih which one is a better things, which one is a better strategy yang you perlu laksanakan from that time, from that particular time. Okay, then you implement, seterusnya you evaluate. Alright, so dalam strategy formulation, okay, this is the things yang you perlu ambil tahulah. Alright, deciding what the new business to enter, what business to abandon, how to allocate the resources, whether to expand operation or diversize, whether to enter international market, whether to merge or form a joint venture. Last but not least, how to avoid a hostile takeover. Okay, so lebih kepada ini adalah persoalan-persoalan yang you perlu, bukan you perlu jawab, somehow you kena jawab untuk nak memastikan idea yang you jalankan itu betul-betul kuat untuk you nak overtake you punya pesaing. Right? So the next one is the strategic implementation. We moving to the second stage, which is the implementation, pelaksanaan. Okay, selalunya dikenali sebagai peringkat pelaksanaan, peringkat tindakan. Require a firm to establish annual objective, devise policies, motivate employees, and allocate resources so that the formulated strategies can be executed. Maksudnya, so you kena cari tahu, okay, you punya objektif yang you kena capai apa dia, okay, you listkanlah apa objektif yang you kena capai, and then you devise, okay, you tentukan, okay, apakah undang-undang, bukan undang-undang lah, lebih kepada apakah peraturan-peraturan, okay, what is the you punya regulations yang you perlu implementkan for that strategic implementation. Okay, selepas sudah implement the new rules, maksudnya the new undang-undang dalam you punya sistem, dalam you punya organisasi, dan you kena motivate you punya employees. Because of, kenapa kita kena motivate kita punya employees? Sebab, okay, manusia, dia tidak mudah untuk nak adapt kepada perubahan. Okay, somehow manusia ni, dia punya nilai adanya dia mudah untuk nak memberontak. Okay, lagi-lagi bila you kena push untuk nak kerja sesuatu yang susah untuk nak capai. So that was the norm of a human being. Okay, so macam mana kita cuba supaya kita punya pekerja ini seiring dengan kita, okay, membantu kita untuk mencapai apa yang kita laksanakan adalah kita cuba untuk motivasikan. Okay, mungkin kita akan bagi insentif. Okay, somehow mungkin kita akan bagi tahu, okay, bila kita capai somehow productivity, mungkin you akan dapat bonus and so on. This is how you motivate your punya employees. So mereka pun akan membantu you dan sokonglah apa yang cuba untuk laksanakan. Okay, so the next one is some opportunities and the threats. Okay, ini adalah salah satu yang you perlu take into consideration lah dalam implementation of your punya strategy. Okay, rasanya soalan ni pun salah satu soalan yang saya pernah tanya tapi tidak tahu sama saya pernah tanya ataupun saya selalu tanyalah. Okay, some opportunities ataupun trades. Right? So computer hacker problem are increasing, intense price competition is plaguing more firms, unemployment and underemployment rates remain high. Interest rates are rising, product life cycle are becoming shorter, state and local government are financially weak. Okay, the explanation is straightforward. So I do hope that you understand lah. Okay, kalau tidak faham, just voice out. Alright, the next one is, ini adalah key term yang saya maksudkan tadi. Okay, ada a few key terms lah, okay, yang you perlu take note, okay, sebab memang soalan famous lah yang saya akan masukkan dalam maybe quiz, midterm ataupun final exam. Okay, the first one is the internal strengths and internal weaknesses. Okay, you boleh baca itu explanation. So apa yang saya cuba untuk terangkan adalah you kena cari tahu. Okay, you punya perniagaan, so you yang kena tahu apa you punya kelebihan, apa yang you punya kekurangan. Okay, maybe you tidak ada okay, marketers, okay, ataupun you tidak ada expert dalam bidang marketing.
So itu you punya kekurangan, itu you punya weaknesses. So you kena adapt dengan, you kena accept that reality. So apa yang you perlu lakukan adalah dalam you punya proses untuk nak formulate, salah satu yang you perlu tekankan adalah you generate something new tentang you punya marketing punya planning. Okay? Dengan cara itu you mampu untuk nak overcome you punya weaknesses. So this is how you overcome you punya weaknesses. Manakala you punya strength pula, okay, di mana you tengok, okay, you akan hantar you punya some of your punya employees ataupun you punya researcher untuk go out, okay, untuk menjalankan research. Okay, untuk apa tu researcher? Because of you need to develop you punya business. Okay, you nak tahu sama ada pesaing-pesaing you dekat luar sana tu ada ataupun tidak menggunakan strategi yang sama dengan yang you gunakan. Okay, kalau tidak sama bermakna you ada kelebihan tersebut. Okay, so that was the thing that you need to execute. Okay, itu adalah key terms yang pertama. Then the second one adalah objective. Okay, you kena tahu sebetul-betulnya apa objektif yang you nak jalankan dan apa yang you nak capai sebenarnya dalam you punya organisasi. Okay, kalau you punya kalau you nak capai keuntungan jumlah sekian demi sekian, contohnya you nak capai 50,000 dalam masa sebulan, so you kena pastikan bahawa objektif you itu tercapai. Okay, ini simbolik sahaja, right? Because of without the specific expectations, okay, so you punya askar-askar, you punya rakyat jelata dalam you punya company tidak akan bergeraklah menuju apa yang hendak dicapai tersebut. Okay, sebab kalau you sebagai dia punya leader ataupun ketua, okay, tidak tahu apa sebenarnya tujuan yang you nak pergi, okay, apa sebenarnya you nak capai dalam you punya perniagaan, so you punya anak buah pun samalah. So kita punya ketua pun tidak tahu apa yang nak dicapai, so apalagi kita sebagai anak buah yang mengikut kata perintah. So itu yang dimaksudkan sebagai objektif. Okay, you need to execute dan faham betul-betul apa yang you nak capai dalam you punya perniagaan in order for you untuk bawa sekali you punya anak buah itu, okay, sama-sama you bergerak, dapat support you and then you achieve the goals of your punya organization. Right? So the next key terms adalah strategies. Okay, strategies ni maksudnya lebih kepada long term. Okay, mungkin lebih kepada 6 bulan punya perancangan. Okay, maybe okay untuk before this you dah capai dalam tempoh 3 bulan. Okay, sebab you risau, you nak target panjang-panjang pun, okay, takut tak mampu dicapai di akal. Okay, that's why lah, okay, you buat 3 bulan dahulu. Okay, dalam masa yang sama, you dah mula planning untuk ke depan dia seperti mana. Because of you adalah leader. Okay, you yang bertanggungjawab untuk nak strategize you punya own business. Okay, dalam masa you nak strategize itu, you perlu jugalah, okay, mendapatkan idea dan pandangan daripada you punya staff ataupun you punya rakan kerja yang lain. Okay, sebab daripada you menggunakan satu otak, okay, lebih baik menggunakan 10 otak yang di luar sana tu, okay, berbanding dengan satu otak yang ada lah. Okay, mungkin idea 10 otak tu lebih baik lagi untuk you nak cantum-cantumkan sehingga menghasilkan satu strategi yang betul-betul jitu dan padu. Okay, so next one adalah annual objective. Okay, annual objective lebih kepada objektif you punya tahunan lah. Okay, tahun ini kita nak capai apa? Okay, tahun ini kita nak pastikan kita punya keuntungan sampai berapa juta misalnya. Okay, tahun ini kita nak pastikan bahawa kita punya penggunaan pekerja itu banyak ataupun banyak ataupun tidak. Okay, kita nak tengok sama ada turnover of our punya manpower tahun ini tinggi ataupun rendah. Okay, tahu turnover maksudnya keluar masuk you punya pekerja. Okay, berapa ramai yang masuk kerja dan tiba-tiba berapa ramai pula yang berhenti. That was we call as a turnover. Okay, keluar masuk you punya pekerja tersebut. Sebab kalau tinggi you punya turnover, okay, akan memberi satu simbol bahawa you punya perniagaan ataupun you punya organisasi itu dalam situasi yang sangat tidak baik lah. Okay, sebab kalau you punya company itu ataupun you punya organisasi itu bagus, okay, tidak mungkin akan orang keluar daripada you punya company. Okay, so that was the things. Turnover pun sangat penting dalam you punya strategic implementation. Okay, so this is the sample strategic action tahun 2013. Okay, dalam research punya rules, okay, ini saya nak kongsi sedikit. Dalam research punya rules, okay, data yang
betul-betul qualified. Okay, 5 tahun 5 tahun ke belakang. So tahun 2013 ni kira macam tidak begitu qualified lagi lah. So next time, okay, so ini daripada books. Okay, alright, the next kita adalah policy. Okay, undang-undang apa ataupun peraturan-peraturan apa yang you dah tetapkan dalam you punya implementation. Alright, sama ada you nak kerja objektif tahunan kah, sama ada you nak kerja objektif setengah tahun kah, okay, sama ada you nak mengurangkan turnover of you punya pekerja kah, polisi apa yang you laksanakan. Right, sebab you tengah menjalankan satu proses perancangan strategik. Okay, so this is the policy. The next time is the policy. Okay, kalau you tak faham tentang apa dia punya explanation, just tell me, okay? Saya cuba untuk nak explainkan lebih detail lagi lah tentang the explanation later on. Alright, the next one adalah ini adalah model dia, di mana kita nak pergi, di mana kita sekarang, di mana kita nak pergi dan macam mana kita nak pergi ke tahap itu. Okay, this is the persoalan-persoalan yang you boleh tanyalah dalam you punya pelaksanaan sesuatu untuk nak execute, right? Untuk nak execute ataupun formulate you punya strategic management ataupun strategic planning. Okay, kita sekarang dekat level mana? Adakah kita sekarang tengah stable ataupun tidak? Okay, kalau kita tengah stable, maksudnya kita akan pergi ke arah yang lebih stable. Kalau kita belum stabil, maksudnya kita akan pergi ke arah yang akan stabil. Okay, akan lebih stabil. Akan lebih stabil, akan lebih stable. Alright? Lepas tu, macam mana kita nak pergi ke arah itu? Okay, for sure lah, you kena implement satu benda yang betul-betul mampu untuk nak boost up you punya performance of organization. So far clear? Clear, sir. Clear, sir. Okay, alhamdulillah. I hope so. Alright, the next one. This is the comprehensive strategic models. Okay. Nampak dekat bahagian bawah tu dia ada strategic formulation. Can you see my cursor right now? This is strategic formulation. Okay, this is strategic implementation dan this is evaluation. Right? Ini dia punya comprehensive saja. Okay, untuk memudah supaya dia telah ringkaskan. Okay, dalam dia ringkaskan macam mana proses daripada formulation sehingga evaluation. Right? So ingat, this comprehensive strategic dia akan appear daripada satu chapter kepada satu chapter. Okay, so kita akan go through ni one by one. Kita akan go through formulation, kita akan go through implementation dan kita akan pergi kepada evaluation. So means benda ni akan muncul daripada satu chapter kepada satu chapter later on. Okay, so the benefit of the strategic management. Anything else? Anyone yang tengah chatting? Sir. Yes. So means subjek ni memang dia akan berkait rapat antara satu sama lain. Dia berkait rapat antara satu sama lain. Mungkin chapter, I tak ingat chapter 2 tentang apa. Let me check chapter 2 first. Okay, chapter 2 lebih kepada nature. Alright. Dia berkait rapat, okay. Dia berkait rapat tetapi tidak continuation. Okay, Arif? Dia berkait rapat, okay, maksudnya dia ada continuation, dia ada kait rapat lah. Maksudnya dia ada, kalau you tak faham chapter 1, okay, you susah nak adapt untuk chapter seterusnya. Okay, tetapi dia tidak bersambung, okay. Dia tidak bersambung, cuma you kena faham dahulu the basic concept baru you boleh moving to the next topic. Sebab kalau you tak faham daripada awal-awal, so you susahlah untuk nak adapt dengan second topic and the next topic. Okay? Tapi kalau you dah tahu macam tadi kan, macam saya cakap tadi, you nampak dekat bahagian ni, okay? So right now is kita belajar tentang overall. Kita belajar tentang strategic management ni ke semua. So later on, okay, saya tidak ingat chapter berapa, kita akan masuk satu-satu. So means kalau you tidak faham apa kesemua ini bercakap tentang apa, so means bila saya masuk chapter formulation, you akan blur lah. Okay, you tidak tahu apa yang cuba untuk subjek ini bercakap tentang sebenarnya. Right? So itu yang saya cakap tadi, kalau you dah faham the basic concept of strategic management, so bila kita moving to the another chapter, you senang nak adapt.
Okay? So untuk Alright, you, sir. okay. So untuk nak memudahkan you lebih adapt, so saya akan share chapter tu lebih awal lagi lah. Saya pun lupa sama ada chapter 1 ni saya dah share ataupun belum dekat Edmodo. Sudah, sir. Chapter 1 dah Sudah kan? share. Ah. Okay. So untuk memudahkan you study lebih awal dahulu, dan bila you ada persoalan then you boleh tanya semasa kelas lah. Alright? So the next one is the benefit of the strategic management class. Okay, apa yang you akan dapat? Bukan you lah, okay? Lebih-lebih kepada you punya perniagaan ataupun you punya organisasi. Okay, the principal benefit of strategic management has been to help the organization to formulate better strategy throughout the use of the more systematic, logical and rational approach to the strategic choices. Okay, ingat? Okay, bukan ingat lah. Okay, tengok, lihat betul-betul dia lebih kepada macam mana you nak menggunakan you punya strategi itu, you punya akal fikiran yang ada itu, akal yang lebih sistematik. Okay, mungkin bukan bermaksud you punya perniagaan right now is tidak sistematik, mungkin kurang sedikit sistematik ya. So bila you ada sesuatu pelaksanaan strategik itu mungkin akan lebih sistematik lagi. Okay, dan strategik yang you ada itu kena lebih logik untuk nak dicapai. Okay, you baru tahap beginner. Okay, you baru di tahap beginner tetapi you dah berangan-angan untuk nak capai di tahap expert. So kena logik dahulu lah. You kena melalui satu tahap kepada satu tahap untuk nak sampai kepada tahap tersebut. Okay, macam kita menjawat satu jawatan, okay, kita akan mula daripada staff dahulu and then we are moving to mungkin assistant manager dan seterusnya kepada manager. Okay, itu yang kita namakan sebagai logical. Okay, kalau kita tahu bahawa kita punya perniagaan itu sampai tahap mana, then kita akan moving kepada satu tahap yang lebih tinggi sahaja dahulu. Okay, so rational approach, okay, yang boleh dicapai di akal, okay, yang you punya anak buah semua boleh faham apa yang cuba untuk you laksanakan. Okay, so ini lebih memudahkan untuk you nak memilih mana satu strategik yang betul-betul sesuai untuk you laksanakan. Sebab kalau you nak ikut, okay, you jual kasut, orang luar negara sana pun jual kasut. Okay, kalau you nak ikut juga macam mana mereka punya strategic management, so you tak dapat nak adapt dengan situasi tersebut. Kenapa? Sebab dengan situasi ekonomi yang berbeza, okay, kita berasal daripada dua country yang berbeza, background ekonomi yang berbeza. Okay, mereka mungkin sudah fully developed, kita ke arah fully developed. Okay, you kena tahu tentang benda itu. So mungkin you kena buat satu plan strategik yang betul-betul boleh dicapai di akal dan boleh dilaksanakan dalam Malaysia dan you punya within you punya employees. Okay, tidak salah untuk you nak seolah-olah nak bersama, bukan seolah nak bersama, macam berangan-angan lah, okay, nak melaksanakan plan strategik yang dilakukan oleh the biggest company outside there. Okay, tidak salah. Okay, mungkin kita boleh cedok sedikit demi sedikit tetapi bukan in total. Okay, sebab kita tengok dahulu kita punya background ekonomi macam mana. Okay, so the next one is salah satu benefit untuk strategic management adalah communication. Because of communication sangat penting. Sebab kalau you tak dapat nak communicate well dengan you punya researcher, you tak dapat nak communicate well dengan you punya competitors, so macam mana you nak jalankan hubungan public relation? Okay, the corporate relation, macam mana you nak jalankan benda tersebut? So bila you tidak ada corporate relation, so macam mana you nak tahu bahawa you punya pesaing itu ada kelebihan ataupun ada kekurangan? So this is the benefit of you punya kenapa pentingnya untuk nak laksanakan strategic management. Okay, the next one, okay, ini lebih kepada what is called rumusan atau ringkasan. Okay, right, the financial benefits. Okay, business using strategic management concept show significant improvement in sales, profitability and productivity compared to firm without systematic planning activity. See? Okay, bila you sudah ada satu plan strategik yang betul-betul terancang, okay, bila you sudah ada satu plan strategik yang betul-betul mampu untuk nak membantu you menjana income, so you punya kemasukan duit itu akan lebih baik lagi, akan lebih teratur lagi berbanding, okay, you punya pesaing-pesaing yang tidak suka atau yang tidak mahu memeningkan kepala untuk nak berfikir macam mana nak melaksanakan
perancangan strategik. Okay, sebab perancangan strategik ini sangat crucial, sangat memeningkan kepala sebab you nak kaji ini, you nak buat ini, you kena buat itu. Okay, you nak keluarkan bajet yang lebih sedikit. Okay, sebab kalau you nak hasil yang lebih banyak, you kenalah melabur sedikit. Okay, this is the things. Okay, that's why bila perniagaan-perniagaan yang peniaga-peniaga, okay, bila peniaga-peniaga ataupun businessman-businesswoman yang tidak suka untuk keluar daripada zon selesa, okay, mereka akan stick dengan formula yang mereka sudah ada. Okay, for them, rezeki itu milik Allah Subhanahu Wa Taala. Okay, kalau ada tu adalah. Tetapi ingat, kalau you tidak berusaha untuk mendapat yang lebih, so means Allah Subhanahu Wa Taala akan berikan yang lebih kepada you. Alright, so the next one is the high-performing firms seem to make more informed decisions with a good anticipations of both short and long-term consequences. Okay, sebab bila you buat satu peningkatan performance, maksudnya you punya perniagaan tiba-tiba meningkat. Okay, you nampak sahaja right now is dengan situasi isu pandemik, okay, macam mana you nak berjual benda-benda yang tidak essential. Okay, so means you akan dikategorikan sebagai low performing. Okay, you punya perniagaan pada ketika ini sangat rendah ataupun sederhana sahaja. Sebab kita tidak mampu untuk nak menjana income, kita tidak mampu untuk nak menjaga keuntungan yang lebih baik daripada sebelum ini. Okay, kenapa? Sebab the government policy, okay, the structural punya policy yang kita kena ikut, okay, the country punya policy yang kita kena betul-betul patuhi. Okay, sebab kalau tidak, kita mungkin akan digesahkan untuk tutup perniagaan. So this is the things. Okay, kenapa you perlu tahu strategic management supaya bila isu strategic, situasi seperti sekarang ini berlaku, you dah tahu macam mana you nak overtake this kind of issue. Okay, you dah tahu. Okay, dengan situasi sekarang ni just essential sahaja yang diperlukan. So you akan keluarkan pula produk-produk yang membentuk keperluan utama. Okay, keperluan yang diperlukan untuk really needs. Okay, really needs for the human beings. Okay, the high demands of the customer, right? So itu yang dimaksudkan sebagai you punya high performance. Okay, dan merupakan salah satu benefit for the strategic management. Alright, the next one is the non-financial benefit. Non-financial ni lebih kepada macam mana you nak meningkatkan you punya performance. Okay, lepas tu macam mana you nak tingkatkan you punya awareness. Awareness dalam bahasa Melayu is, I hope you know what is the awareness dalam bahasa Melayu. Kesedaran. Okay, thank you. Okay, awareness is kesedaran you tentang kesedaran you, kepekaan you tentang ancaman-ancaman daripada luar. Okay, ancaman daripada luar ni contohnya daripada pesaing you lah. Okay, you kena tahu bahawa okay, company AZ dah mula untuk nak buat marketing secara online. Aku dah tahu dah. Okay, so this is our strategic planning. So this is the non-benefit, the non-financial benefit. Okay, sebab kalau you tidak tahu, kalau you tidak melaksanakan strategic management, strategic planning, okay, perancangan strategik ini, so means you tidak akan aware, you tidak akan peduli, you tidak akan peka tentang apa yang dilaksanakan oleh you punya pesaing-pesaing dekat luar sana. Lantak mereka lah, mereka nak buat online kah, mereka nak pergi Shopee, nak pergi Lazada kah, lantak lah aku pergi dekat stall sahaja. Okay, orang nak datang beli-beli. Okay, this is the things. Okay, sebab you malas untuk nak, you tidak mahu untuk nak keluar daripada you punya zon selesa. Okay, tidak suka untuk nak melaksanakan satu proses yang dinamakan perancangan strategi. Alright. So the last but not least is the clear understanding of the performance rewards relationship. Okay, so you buat satu performance. Kenapa lah bahasa saya macam ni? Alright, maksud saya sini, you buat satu hasil yang begitu baik regarding you punya usaha. Okay, maksudnya hasil daripada usaha you yang you berterus lumus, for sure you akan dapat satu reward. Okay, reward adalah keuntungan you lah. Okay, you dapat keuntungan yang bagus, you punya perniagaan makin baik. Okay, daripada low performance kepada high performance, daripada low profit kepada high profit. Okay, daripada kurang stabil kepada yang lebih stabil.
daripada yang lebih stabil kepada paling stabil. Okay, this is the things. Okay, so the next one is, okay, ini the continuation. Okay, you nampak tu increase discipline, improve coordination, enhance the communication. Okay, you lebih baik lagi untuk bercakap. Okay, you lebih banyak lagi you boleh, lebih ramai lagi hubungan industri yang you boleh lakukan. Sebab apa? You tahu macam mana nak cooperate. Okay, you tahu macam mana nak tackle. Okay, bisnes-bisnes mana yang tengah lemah right now ni. Okay, you tahu macam mana nak tackle down, you tahu macam mana nak usah-usah apa yang mereka guna. Okay, marketing firm mana yang mereka usahakan. Okay, produk macam mana yang mereka rasa sesuai untuk yang tidak. Okay, this is the things. Okay, you mampu untuk nak enhance your punya communication skills. Besides that, you increase your punya forward thinking. Maksudnya, you sudah mampu untuk nak berfikir dalam jangka masa ke depan dia. Okay, you sudah berfikir untuk yang lebih depan lagi. Maksudnya, you are the future thinkers. Right? So, improve your punya decision making. Sebelum ini, you rasa you susah untuk nak buat keputusan. Tetapi bila you dah mudah bergaul, okay, you dah mula bergaul dengan company ini, company yang lebih besar, company yang lebih kecil, company yang lebih sederhana, okay, dan daripada situ you dah ada confident untuk nak buat keputusan yang lebih baik lagi. Alright, so increase your punya synergy, and the last but not last but not is effective allocation of the time and resources. Dalam masa yang sama juga, okay, yang paling crucial dalam strategic management adalah you menggunakan masa dan sumber yang you ada itu sebaik mungkin. Okay, so you use your punya resource effective, then you will produce your punya product of passion. Next, why some firms do not strategize planning? Lack of knowledge in the strategic planning, poor the right structure, firefighting most of the time too expensive. This is the thing that I have been explained before this. Okay, ini yang saya explain sebelum ini. Okay, mungkin orang tidak tahu. Okay, mungkin kita ni masih lagi tidak berapa didedahkan macam mana sebenarnya nak merancang sesuatu, perancangan supaya kita punya perniagaan ni mampu untuk push up. Okay, push up lebih okay. Okay, supaya kita punya marketing tu nampak sahaja, wow, okay, dah tahu itu from our company. Okay, mungkin juga daripada poor reward structure, ini daripada the internal punya problems lah itself. Firefighting, mungkin pergaduhan sana sini, most of time mungkin for them that, okay, you buat strategi marketing, you tak buat pun, you dapat keuntungan yang sama sahaja. Okay, ini mentality. Okay, this is a mentality regarding your punya attitude sebagai seorang peniaga. Okay, kalau you ada attitude seperti begini, so do believe me that you tidak akan bertahan lama dalam industri perniagaan. Dan you pula bercakap-cakap bahawa mahal lah nak buat strategic management. Kita nak keluar budget ini, kita nak buat ini, kita nak hantar pekerja, kita pergi buat research. Okay, kita nak buat ini. Dan berapa masa yang kita perlu habiskan. So bagus duit yang kita ada tu, kita allocate untuk nak produce yang lebih banyak lagi. See, this is the mentality of your punya manager ataupun your punya leader lah. Okay, ini kenapa ataupun ini adalah salah antara lah. Okay, this is some of the reason kenapa some of the firm ataupun organisasi itu tidak melaksanakan perancangan strategi. Okay, so selain itu juga mungkin malas. Okay, content with success. Mungkin mereka rasa okay, sampai takat ini aku dah berjaya, dah buat apa lagi aku nak buat planning ini, planning itu. Cukuplah takat ini. Bersyukurlah nak. Okay, mungkin you ada mentality begini. So, it's up to you. So, inilah alasannya kenapa you tak melakukan strategic planning. Okay, overconfident, you yakin you tak buat strategic planning pun you mampu untuk nak mengaut keuntungan. Maybe yes, maybe no. Who knows? Try a bad experience. Okay, lagi-lagi, okay, benda yang sangat menghalang salah satu peniaga ataupun human beings, okay, untuk nak keluar daripada mereka punya kancah ataupun comfort zone because of the bad experience, the prior bad experience. Mungkin sebelum ini mereka mengalami kerugian yang sangat lumayan, okay. So mungkin mereka lebih berhati-hati untuk memilih langkah yang lebih selesa, yang lebih selamat lah untuk mereka jalankan dalam dunia perniagaan. Right? The harness different of the opinion. Right? So this is the pitfall in strategic management. Okay? Kita tidak boleh cakap bahawa bila kita rancang sesuatu, benda itu akan berjaya.
akan ada juga yang tidak berjaya. Kenapa tidak berjaya? Mungkin, okay, using strategic planning to gain control over decision and resources. Mungkin you guna you punya strategic management itu semata-mata you nak control sahaja, okay, you punya sumber, okay, you ni just yang kedekut, okay, you tak nak sumber you keluar banyak tetapi you nak hasilkan benda yang banyak, okay, itu terpulang daripada macam itu berbalik kepada how you the leader manage dia punya company, right? Ataupun doing strategic planning only to satisfy the accreditation or the regulatory requirement, semata-mata untuk nak mencapai pengiktirafan sahaja. Okay, tak kisahlah, okay, kita tak capai objektif 3 bulan pun tak apa, as long as 1 bulan ini kita mampu untuk nak keuntungan RM50,000, okay, kita dah dapat the accreditation. Okay, itu sahaja, that's it. Okay, mungkin ini salah satu you punya aim. That's why lah you punya strategic planning itu tidak berpanjangan. Right, the next one mungkin too hastily moving from mission development to the strategic formulations. Okay, you susah untuk nak jadikan apa yang you punya, yang you nak capai itu kepada satu bentuk formulation. Okay, satu bentuk pelaksanaan ataupun idea yang akan you execute kepada implementation. Okay, you tidak tahu macam mana nak laksanakan benda tersebut. Okay, berbalik kepada the reason just now is maybe you lack of the knowledge on how you need to execute the strategic plan. Right, mungkin failing to communicate the plan to employees who continue walking in the dark. Okay, you susah untuk nak bercakap you punya idea itu kepada you punya pekerja. Okay, mungkin bagi you, alah susah lah pekerja aku ni, aku cakap dia tak faham. Aku cakap ni dia tak faham, so tak apalah aku pendam sahaja dalam hati. Okay, this is the things. Okay, the next but not least, right, the top manager making man-intuitive decision that conflict with the formal plans. Okay, lagi-lagi if I don't miss, okay, you nampak ada a few yang bercakap tentang top manager. Top manager maksudnya the leader lah, ketua. Okay, you nampak ada ketua tu, mungkin dia ada dia punya aim dia tersendiri, mungkin dia ada muslihat tersendiri lah. Okay, di mana muslihat dia itu yang memakan diri dia sehingga bercanggah dengan apa yang dirancangkan daripada awal. Macam ataupun you punya ataupun you punya top manager ataupun you punya leader itu, okay, tidak support apa yang you laksanakan. Okay, dia cuma tahu, okay, saya nak benda ini berlaku, tetapi dia tidak tahu pun macam mana proses itu berlaku, okay, macam mana proses itu dilaksanakan and so on. Yang dia nak adalah hasil daripada benda tersebut sahaja. Okay, so bila benda ini terjadi, so tidak ada sokongan satu dengan yang lain, so macam mana suatu strategi itu dapat dihasilkan. Okay, the next one is failing to use the plans as a standard of their measuring performance. Okay, maksudnya gagal untuk you nak menggunakan apa yang you dah rancang itu sebagai salah satu benda yang you akan execute dalam you punya perancangan strategi. Okay, maksudnya lain yang dirancang, lain yang dijadikan. Okay, lepas tu delegating the plan to a plan rather than involving all the manager. Okay, lebih kepada merancang sahaja, bukan nak melaksanakan. Failing to involve the key employees in all the parts of the planning. Okay, you rasa you sahaja yang berkuasa. Okay, you punya pekerjaan ikut sahajalah. Okay, kalau saya kata A, you kena buat A. Okay, kalau saya kata B, you kena buat B. No offense. Itu sahaja. So, bila benda ini berlaku, you tidak cooperate dengan you punya pekerja-pekerja yang lain. So, means pekerja-pekerja you pun tidak akan buatlah apa-apa. So, means you akan SS lah. SS maksudnya short sendiri. The last one is failing to create a collaboration climate supportive of our changes. So, this is the guideline for the effective strategic management. This is straightforward. Okay, ada 17 benda ini semua. You boleh baca later on. Okay, ini macam mana you nak membezakan. Okay, apa itu strategic management dan juga apa itu the military strategy. A fundamental difference between the military and the business strategy is that business strategy, dia adalah formulate, implement, and evaluate. Okay, with assumption of the competition. Lebih kepada persaingan. Okay, persaingan lah. Okay, macam mana dia nak cari idea, dia nak laksanakan dan dia nak kaji benda itu berhasil ataupun tidak. Alright, manakala military strategy is based on the assumption of the conflict. Lebih kepada konflik ataupun isu-isu yang timbul. Okay, tiba-tiba harga merundum. Okay, that one you go and
pastikan you punya kasut terjual dengan harga dengan jumlah yang banyak. Itu adalah military punya strategi. Okay? Bila muncul satu konflik, dan itu you ambil sebagai opportunity untuk you nak meningkatkan you punya productivity. Okay? Manakala strategik, business strategik adalah adalah you formulate, you implement, and you evaluate the things. Right? Both business and military organization must be adapt to change and constantly improve to be successful. Walau bagaimanapun kedua-dua jenis strategik ini, okay, kena adapt dengan perubahan-perubahan yang dilaksanakan. Okay, macam sekarang COVID-19, okay, apakah perubahan ini tengah dengan situasi sekarang ini, so kedua-dua jenis strategi ini kenalah adapt dengan situasi tersebut. Dia tidak boleh fix, okay, dengan dengan apa yang dia telah rancangkan daripada awal. Alright, the last but not least is this is expert from the art of the war writings. What is a matter of the vital importance to the state? A matter of life or death. The road either to survival or ruin. Hence, it's imperative that it be studied thoroughly. Know your enemies and know yourself. And in 100 battles, you will never be defeated. Skillful leader led a strategy in hybrid creative counter movement. Alright? I know, okay, ramai daripada kalangan kamu ni yang main games, okay, war sana sini, okay, perang sana sini. So this is the thing. Kalau you implementkan you punya skill dalam permainan game itu dalam you punya dunia perniagaan, so do believe me, this is the things yang dinyatakan oleh si Sun Tzu, the art of the writing. Macam mana dia mengexplanationkan, macam mana dia mentafsirkan dunia peperangan itu dimasukkan dalam dunia bisnes. Right? So, do you have any question? Yes? No, sir. Alright, do you understand apa yang telah saya sampaikan untuk hari ini? Sampai, sir. Alhamdulillah. Alright. Alright, let me see the chat box. Ada apa-apa yang saya tertinggal tak? Yes, do you have any question you want to ask? Sebelum my laptop is out of battery. Any question? No question? I hope that you really understand lah. Okay. Kalau you ada apa-apa soalan, mungkin you belum ada idea lagi nak bertanya apa. Okay, it's okay. You go back. Okay. You go through semula. You go through lagi the notes. Okay. Kalau ada apa-apa soalan yang muncul, you tanya semula. Boleh? Boleh, sir. Alright, thank you. Okay, it's 4 o'clock already. Okay, I will release you hours sebab saya ada appointment doktor. Okay, saya kena pergi clinic after this. So, that's all for me. Okay, thank you so much. Thank you so much. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Assalamualaikum. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, Thank you semua. Thank you, sir.